Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang berjaya akan berusaha mencari jalan penyelesaian, manakala orang yang gagal pula akan mencari 1001 alasan. Jangan takut untuk melakukan kesilapan, kerana pada setiap kesilapan itu merupakan sebuah pelajaran. Jadilah seperti penyu di lautan, walaupun diancam kepupusan, namun tetap tabah dalam meneruskan kehidupan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satukan komuniti Permai Harmoni.